salam sejahtera. Kami dari kumpulan pemikir unggul akan membentangkan berkaitan projek kami iaitu Noah and Blank Cafe and Ini merupakan ahli kumpulan kami yang terdiri daripada Rahulah Osman, Nur Anissa Hazrin Abdul Halim, Siti Na'amira Binti Azmi, saya sendiri iaitu Nur Diana Binti Mama Razmi, Muhammad Zaki Bin dan Kui Zainal Baiklah, ini merupakan rancangan perniagaan yang telah kami rancang bersama. Namun, Noir Blind Cafe Resto diambil dari bahasa Perancis yang membawa maksud hitam dan putih. Perkataan hitam dan putih amat sesuai dengan konsep minimalis dan elegan yang ditampilkan oleh kafe kami. Seperti yang dapat dilihat, ini merupakan logo syarikat kami. Assalamualaikum semua, saya akan menerangkan mengenai pengenalan dan ringkasan eksekutif bagi Noir Blanc Cafe Resto. Melalui Blind Cafe and telah ditubuhkan bagi tujuan menjadi destinasi pilihan bagi penggemar kopi dan makanan yang mempunyai kualiti yang tinggi. Selain itu, kafe ini terletak di Bayar Lepas Pulau Pinang yang merupakan sebuah kawasan yang strategik dengan kepadatan jumlah penduduk yang tinggi serta kehadiran syarikat multinasional di kawasan tersebut. Dengan bermulakan modal permulaan di antara RM50,000 hingga RM90,000 yang akan dipohon melalui program skim usahawan siswaza SOS uh, dari Kementerian Kuskop. Kafe ini bakal menawarkan pengalaman santapan yang premium dengan suasana yang elegan dan moden. Produk utama kafe ini adalah pelbagai jenis manisan pastries dan juga menghidangkan croissant yang beraneka ke serta roti segar dan dilengkapi dengan minuman kopi yang premium. Kopi yang, yang premium juga disediakan oleh para barista yang terlatih. Sasaran pelanggan meliputi golongan muda, pekerja profesional, pelajar universiti dan juga penggemar kopi yang menghargai suasana santai. Dengan pendekatan inovatif dan fokus kepada kualiti, Noel Blanc Cafe and Resto akan beroperasi dan berpotensi menjadi sebuah destinasi kegemaran di kawasan ini. Baiklah, seperti sudah maklum, saya Nuriana Beti Muhammad Azmi akan memperkenalkan perniagaan kami iaitu Noah Emblem Cafe and Resto. Sebuah kafe yang be dan berkonsep minimalis yang akan beroperasi di bayar lepas Pulau Pinang. Perniagaan ini bersuatu dengan modal permulaan antara RM50,000 hingga RM90,000. Untuk pembiayaan, kami Suaza, SUS, sebanyak RM70,000 serta pelaburan peribadi dan kongsi sebanyak RM20,000. Sumber kewangan ini akan digunakan untuk menampung kos permulaan dan pengurusan operasi KP. Sasaran utama pelanggan kami adalah golongan muda, pekerja profesional serta pelancong yang mengutamakan pengalaman menikmati kopi berkualiti tinggi dan peski premium dalam suasana yang selesa dan estetik. Untuk pasukan operasi KF berjalan dengan lancar dan sistematik, kami telah membentuk satu pasukan pengurusan yang terdiri daripada individu yang mempunyai kepakaran dalam bidang masing-masing. Sebagai pengurus besar, Wan Ramlah binti Osman bertanggungjawab untuk mengetuai keseluruhan operasi dan memastikan hala -hal tujuh perniagaan sejajar dengan objektif jangka panjang syarikat. Dari segi kewangan, Wan Nur Anissa Azli binti Abdul Halim akan mengawal kos Menyediakan bajet serta memastikan kestabilan aliran tunai TV. Manakala, Puan Siti Nur Amira Binti Azmi sebagai pengurus operasi bertanggungjawab menyelia pengurusan dapur, kawalan kualiti bahan mentah dan memastikan kelancaran proses penyediaan makanan. Memastikan strategi pemasaran yang berkesan, Puan Mariana Binti Azmi akan membangunkan strategi pemasaran digital dan konvensional serta menjalankan kempen promosi untuk menarik pelanggan baru. Cikgu Mazaki Misaini pula mengurus tenaga kerja dan kesejahteraan pekerja Memastikan KP ini mempunyai staf yang cekap dan berkemahiran Akhir sekali, bagi meningkatkan kekuasaan pelanggan Encik Gui Zan Hao akan mengendalikan maklum balas pelanggan Dan memastikan mereka mendapat pengalaman yang terbaik ketika berkunjung ke KP kami Dengan struktur pengurusan yang mantap ini Kami yakin bahawa KP kami dapat beroperasi dengan lebih efisien dan mencapai sasaran yang ditetapkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan uh, salam sejahtera. Saya Muhammad Zakir bin Saidin, nombor metrik JG122780221 akan uh, membentangkan berkaitan dengan uh, kedudukan projek dan juga objektif projek. Okay, baiklah, uh, restoran uh, Noi Ambling Cafe Restro kami ini akan beroperasi di uh, Solaria Square yang terletak di Kampung Perlis, Bayang Lepas. Kami memilih lokasi ini aa, berdasarkan beberapa faktor yang pertamanya ianya berkaitan dengan uh, zon pedestrian bypass pass yang aa, terletak di kurang anggaran dalam 54 km saja dengan anggaran masa perjalanan di kurang dalam 15 minit dan aa, di kawasan tersebut terdapat banyak syarikat multinational dan uh, kilang industri lah yang menyediakan pasaran uh, luas dalam uh, kelangan kerja profesional. seterusnya ia juga terletak di kawasan kondominium yang mempunyai kawasan taman dan kota kampung yang membolehkan semua golongan menikmati uh, konsep kaffir kami yang premium lah yang melalui produk tempatan seperti kondominium Solaris square uh, fair avista wadudin kampung perlis dan juga kawasan uh, setia Pearl Island, lah. seterusnya ia juga berkaitan dengan uh, kawasan uh, universiti dan ah uh, kolej seperti Strait International School Penang University Sains Malaysia dan juga kolej komuniti Bayan Baru. Ia juga ada uh, akses yang mudahlah kepada pelanggan ah uh, iaitu dia juga terletak berdekatan dengan ah uh, terbang-terbang seberang pinang yang hanya jarak perjalanan 3.2km sahaja okay. semua adalah berkaitan dengan objektif projek kami mempunyai empat objektif iaitu yang pertama adalah untuk menjadi kafe pilihan utama untuk pesi premium dan juga kopi berkualiti dalam tempoh tiga tahun kami juga telah merancang strategi lah untuk mencapai objektif kami ini okay, objektif yang kedua adalah untuk mencapai keuntungan bersih sebanyak 20% dalam tahun pertama operasi, objektif yang ketiga adalah untuk meluaskan perniagaan dengan pembukaan uh, cawangan kedua dalam tempoh 5 tahun dan objektif yang keempat adalah untuk mengaplikasikan strategi pemasaran digital dan uh, program kesehatan pelanggan untuk meningkatkan jualan uh, kami juga telah merancang uh, beberapa langkah uh, untuk uh, mencapai objektif-objektif inilah itu okay. sahaja daripada saya berkaitan dengan pendudukan projek dan juga objektif ok, terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Siti Nur Amira binti Azmi akan menerangkan sebut sedikit mengenai rancangan pentadbiran dan rancangan operasi bagi syarikat kami iaitu North and Blank Cafe Bistro. Dari sudut rancangan pentadbiran, syarikat kami mempunyai beberapa jawatan utama. Antaranya ialah pengurus besar yang bertanggungjawab terhadap hal tujuh syarikat pengurus kewangan yang mengurus bajet dan kos operasi, pengurus operasi yang memastikan kelancaran penyediaan makanan dan minuman, pengurus pemasaran untuk strategik promosi, pengurus sumber manusia untuk pembangunan tenaga kerja dan akhir sekali adalah pengurus himat pelanggan bagi memastikan kepuasan pelanggan. Dari segi jadual operasi pula, kafe ini akan beroperasi pada setiap hari mulai jam 8 pagi sehingga 10 malam dengan tenaga kerja dibahagi kepada dua shift iaitu shift pagi dan shift petang. Kami juga mengambil kira waktu puncak bagi memastikan kecekapan perkhidmatan terutama pada waktu pagi, tengah hari dan petang. Dalam aspek operasi, kami memastikan proses penyediaan makanan dan minuman berjalan lancar dengan menggunakan tiga fasa utama seperti persediaan awal, penyediaan pesanan dan pembersihan peralatan. Selain itu, kami akan memastikan bahan mentah yang dibekalkan secara harian, mingguan dan bulanan bagi memastikan kualiti produk kami terjamin. Dari segi peralatan dan kos penyelenggaraan, kami telah mengenal pasti peralatan yang penting seperti oven industri, mesin kopi espresso serta sistem pos untuk kelancaran operasi. Penyelenggaraan berkala turut dirancang bagi memastikan semua peralatan berfungsi dengan baik. Di sini dapat disimpulkan North and Black Cafe Resto mempunyai struktur pengurusan yang sistematik dan perancangan operasi yang teliti bagi memastikan kejayaan perniagaan ini. Seterusnya, saya akan membentangkan rancangan pemasaran Noe Blank Cafe Resto. Noe Blank Cafe Resto telah merangka satu rancangan pemasaran yang menarik dan strategik untuk menarik perhatian pelanggan dalam kawasan bayar lepas. Kumpulan sasaran kami merangkumi penduduk setempat termasuk pelajar dari institusi pengajian tinggi, pekerja di sektor awam dan swasta serta pelancong yang melawat kawasan ini. Selain itu juga, kami menyasarkan pembeli dalam talian melalui platform perhantaran makanan seperti Shopee Food dan Foodpanda. Kawasan pasaran yang kami sasarkan meliputi lokasi berdekatan dengan primis perniagaan dan kawasan perumahan. Ini termasuklah sekolah rendah dan menengah serta pejabat kerajaan dan syarikat swasta seperti Telekom dan Post Malaysia. Berdasarkan analisis yang dibuat, penduduk sekitar dianggarkan ada 10,300 orang yang mana menjadikan ses pasaran berpotensi sebanyak 2,060 pelanggan. Ini memberikan peluang besar kepada kami untuk meraih share pasaran yang dianggarkan sekitar 20%. Untuk mencapai sasaran tersebut, kami telah merancang beberapa strategi promosi yang berkesan. Pertama, kami akan menggunakan pengiklanan dalam talian melalui media sosial untuk mengiklankan menu dan tawaran khas. Selain itu, kolaborasi dengan platform penghantaran akan membolehkan pihak kami menawarkan diskaun untuk pembelian dalam talian. Kami juga merancang untuk mengadakan acara dan promosi khas bagi menarik para pelanggan baru serta menerapkan program kesetiaan untuk menggalakkan kunjungan pelanggan berulang kembali ke kedai kami. Melalui rancangan pemasaran ini, Noe Blank Cafe Resto bertujuan untuk meningkatkan visibiliti dan menarik perhatian segmen pelanggan yang berpotensi. Ini sekaligus dapat mencapai objektif share pasaran yang kami inginkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Anissa Hazibiti Abdul Halim. Saya ingin membentangkan rancangan kewangan unjuran 3 tahun. Bagi tahun pertama, kafe ini memfokuskan kepada pemasaran agresif dan membina kesedaran jenama. Dengan ini, kami telah melantik seorang duta untuk menaikkan lagi branding kafe ini. Peruntukan yang diperlukan untuk aktiviti tersebut adalah sebanyak RM12,000 dalam masa satu tahun. Hal ini bermakna peruntukan yang digunakan untuk setiap bulan hanyalah RM1,000 sahaja. Untuk tahun kedua, kafe telah memperbaharui menu baharu. Dengan ini, kos yang diperuntukkan adalah sebanyak RM13,800. Kos ini digunakan untuk kos pembangunan menu, kos bahan mentah dan peralatan, kos periklanan dan pemasaran, latihan kaki tangan, kos penyediaan tempat dan dekorasi, kos operasi tambahan dan akhir sekali kos ujian pemasaran. Seterusnya, untuk tahun ketiga, KFIT telah membuka cawangan kedua dan mengeluarkan kos sebanyak RM15,870. Kos yang dikenakan adalah rendah kerana atas faktor pemilihan lokasi kos rendah, iaitu menggunakan premis sedia ada. Selain itu, dengan adanya kaki tangan yang cekap dan terlatih telah mengurangkan kos pada pembukaan cawangan yang kedua untuk kafe kami. Akhir sekali, jelas menunjukkan keuntungan telah meningkat dari tahun satu sehinggalah tahun ketiga. Sekian terima kasih. Salam sejahtera. Saya Gui Zan Hao akan membentangkan mengenai pengurusan risiko dalam perniagaan kami. Pengurusan risiko yang berkesan amat penting untuk memastikan kelangsungan dan kejayaan jangka panjang. Terdapat beberapa risiko yang dapat dikenali. Yang pertama ialah risiko operasi kualiti bahan mentah sangat penting dalam industri makanan. Jika bahan mentah yang diterima tidak berkualiti, ia boleh menjejaskan rasa dan kualiti makanan. Selain itu, kecekapan kaki tangan juga memain peranan yang besar dalam kepuasan pelanggan. Latihan pekerja yang berterusan dapat mengurangkan kesilapan dalam penyediaan makanan. Gangguan bekalan juga akan menjejaskan operasi harian. Oleh itu, kami haruslah bekerjasama dengan beberapa pembekal supaya dapat bekalan yang cukup. Yang kedua ialah risiko kewangan. Pada peringkat awal, kadar pulangan mungkin akan perlahan disebabkan tidak mempunyai pelanggan yang setia. Seterusnya, pengawalan kos operasi amat penting terutama dalam menghadapi kenaikan harga bahan mentah. Dengan pemantauan kewangan yang baik, risiko ini dapat dikurangkan. Yang ketiga ialah risiko pasaran. Trend pengguna terutamanya golongan muda sering berubah. Dan kafe kami perlu selalu mengemas kini menu kita dengan mengikut permintaan pelanggan. Sebagai contoh, jika pelanggan lebih mengutamakan makanan yang sihat, kami perlu menawarkan pilihan tersebut. Selain itu, Persaingan dalam industri ini sangat tinggi. Maka, strategi pemasaran yang kreatif sangat diperlukan untuk menarik pelanggan. Secara keseluruhannya, kafe kami bukan sekadar sebuah kafe yang biasa, tetapi ialah destinasi kafe yang premium dan unik. Dengan strategi yang kukuh, produk berkualiti tinggi dan pengurusan risiko yang baik, kami yakin perniagaan ini mampu berkembang pesat dalam tempoh tiga tahun pertama. Kami berharap pembiayaan daripada skim usahawan siswaza dapat membantu merealisasikan visi ini dan menjadikan kafe kami sebagai jenama pilihan utama di Malaysia. Sekian, terima kasih.